Assalamualaikum Ms. Palini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Alhamdulillah, apa khabar? Alhamdulillah saya dan juga rakan-rakan setugas pada pagi ini. Alhamdulillah semuanya dalam keadaan sihat. Bagaimana Muhammad dan Intan pada pagi ini? Alhamdulillah. Terima kasih Ms. Palini. Baik Ms. Palini, kebelakangan ini kalau kita lihat keadaan cuaca tidak menentu. Kalau biasanya malam ya turunan hujan agak lebat dan sudah tentunya ada kawasan-kawasan mendap ataupun sukar untuk petani lalui, apatah lagi khusus bagi yang akan mendaki bukit dan sebagainya. Mungkin dapat dikongsikan Palini pada hari ini keadaan cuaca di daerah Belait, khususnya di tempat-tempat rekreasi. Alhamdulillah pada pagi ini keadaannya cukup mengizinkan, namun semalam kami telah menerima turunan hujan yang begitu lebat. Sememangnya seperti yang diketahui, memang tempat-tempat hiking ataupun tempat-tempat kawasan pendalaman ada setengahnya mengalami sedikit banjir lah. Betul. Namun Alhamdulillah memang sudah kembali cukup mengizinkan dan telah pulih seperti sedia kala lah. Alhamdulillah. Ya, Alhamdulillah. Apatah lagi di hujung minggu ini pastinya ada yang memilih ya untuk mendaki bukit. Jadi kepada kita yang mungkin akan bermula untuk berhati-hati kerana kita percaya kalau hujan pastinya keadaan licin dan juga licin ya. Alhamdulillah. Terima kasih Isparini atas perkongsiannya. Baik, terus kita akan serahkan kepada Isparini untuk berkongsi apakah antarabangsa semasa dari daerah Belait. Silakan. Baik, terima kasih rakan setugas kita Muhammad dan Intan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Alhamdulillah, terima kasih Auda bagi menyaksikan ya Rampai Pagi dari daerah Belait. Bagaimanakah perkabaran Auda pada pagi ini? Diharap semuanya dalam keadaan sihat dan semoga apapun jua perancangan yang Auda rancang akan berjalan dengan lancar. Seperti biasa dari daerah Belait, kami telah pun menyediakan satu bahan visual yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita untuk edisi hari ini. Jadi apakah bahannya? Mari kita ikuti bersama-sama. Silakan. Selaras dengan hasrat Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia dalam langkah mentransformasi pendidikan teknik di negara ini, kemahiran dan kecekapan tenaga kerja bergantung kepada kualiti sistem pendidikan negara, di mana pendidikan teknikal dan vocational adalah salah satu elemen penting dalam memberikan tenaga kerja bagi meningkatkan produktiviti ekonomi negara. Dengan adanya hala tuju yang strategik, IBTE kini menjalani proses transformasi yang berterusan yang akan membawa pelbagai perubahan yang ketara. Dalam menawarkan program pendidikan teknikal yang menepati keperluan industri terkini, IBTE perlu mempunyai pengetahuan terkini dan kemahiran yang sentiasa relevan. Di musim endemik ini, pihak IBTE juga mengambil langkah-langkah keselamatan dengan mengikuti peraturan dan SOP kesihatan yang telah ditetapkan. So masa ni kita ni ikut dari IBTE, kami telah menyediakan garis panduan yang iaitu COVID-19 during endemic. So mengikuti dari prosedur tersebut, kita ni identify 5 proses yang iaitu ART kit test, temperature scanning, good health scanning dan scheduling penuntut, dan last sekali jikalau terjadinya penularan COVID di kawasan sekolah, macam mana dia punya proses kemudiannya yang dilakukan. So those are the procedures that we identify lah to be implemented in IBTE. So dari segi penyusunan dari kadar atur, mengikuti dari endemik yang kita ni mengikuti dari punya risk factornya lah. So dari risk factor tu mengikuti 35% pesertanya. Dari 35% tu jadi pembagian student mengikuti dari segi kumpulan student itu mengikuti program. So contoh kalau program itu mempunyai 20, jadi berapa penuntutnya akan datang untuk datang ke sekolah. So sebelum permulaan persekolahan itu, penuntut atau perbincangan di antara kita ni punya program leader. So program leader ditugaskan dengan GL-nya untuk mengidentifikasi studentnya yang akan datang ke sekolah. Jadi bis orang itu membuat scheduling lah. Jadi scheduling itu dikhaskan untuk membuat sekarang ni kami membuat praktikal kan. So praktikal itulah dimenyangkan. So kadang-kadang orang ambil seminggu atau 2 minggu untuk menghabiskan praktikal tersebut. Tapi mengikuti 7 student itulah. Then once the 7 student complete,
the other 7 students will come in again, the other group. So, pembagian lah dari segi scheduling. Itu yang paling penting lah kalau kita ni kan jalani barang atuk to habiskan the cohort atau group. So, we do that procedure, so it's much more easier lah to finish up the class. Especially for the practical side lah, pasal itu yang paling penting lah for the technical education side. I think for our students, regardless campus di mana diorang berada, adalah mematuhi we follow what is ordered lah, or directive dari Kementerian Kesihatan untuk memastikan keselamatan kita ni di luar lah, walaupun kita ni di konsul lah. Yang paling penting, be socially responsible lah. That is the most important thing lah. So that we might not see maybe in the future perlahan-lahan endemik ini akan turun sikit, tetapi we as citizen, we have to be itulah, as penuntut juga and citizen of Brunei, we have to be socially responsible to exercise our duty lah, to ensure that this penularan COVID-19 ini will be slowly lah, but surely will be there lah. Harapan saya pada penuntut, harap bersabar dan juga motivate yourself, even though you're in a very unique situation right now, very unique situation where you're studying in an online in a pandemic situation. Now it's endemic sudah. So make this time for yourself to know what you can do best and how you can use your time to do more. So that's my advice to the students. Pendidikan teknikal dan vokasional dijangka menghasilkan tenaga kerja yang mempunyai lebih daripada pengetahuan dan kemahiran. Ciri-ciri seperti motivasi, kemahiran komunikasi, pemikiran kritis dan kreatif, penyelesaian masalah dan kemahiran keusahawanan adalah juga kemahiran-kemahiran yang perlu dimiliki. Dalam usaha kerajaan melahirkan lebih ramai tenaga kerja yang mahir, sokongan padu daripada masyarakat, para majikan serta golongan sasar adalah diperlukan demi mencapai wawasan Brunei 2035, iaitu untuk menjadikan negara Brunei Darussalam dikenali di seluruh dunia dengan rakyat yang berpendidikan, berkemahiran tinggi dan berjaya.